Assalamualaikum semua. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi mudah je, iaitu apam kukus gula hangus yang sangat sedap. Nampak tak? Lembut, gebu dan kebas. Yang penting dia sangat sedap. Cara nak buat pun sangat mudah. Okey, sekarang jom kita tengok cara pembuatannya. Okay, mula-mula kita masukkan 1 cawan gula pasir ke dalam kuali. Kita nak masak ya. Dan kita buka api perlahan saja. Kita rata-ratakan gula pasir tu dulu. Kemudian kita biarkan dia menjadi perang. Okey, apabila kita dah nampak keperangan tu, barulah kita kacau-kacau dia. Ya, Cabi guna sudu aiskrim je, mudah untuk mengelakkan gula tu melekat. Okey, apabila gula hangus kita dah mendidih, kita boleh tutup api dan kita ambil 1 cawan air panas. Waktu tu kita kena hati-hati ya. Dan kita masukkan ke dalam gula hangus kita perlahan-lahan. Okey, masukkan ke semua. Okey, dan kita kacau. Kemudian kita ketepikan seketika sehingga gula hangus kita sejuk. Okey, sekarang kita sediakan bahan-bahan ayak. Kita masukkan dalam 1 cawan ataupun 1/4 cawan tepung gandum dan juga 1 sudu kecil soda bikarbonat. Kita akan ayak bahan-bahan ni. Okey, bahan ayak ni kita ketepikan seketika dulu. Sekarang kita sediakan bahan untuk blender. Untuk blend kita masukkan dalam 2 biji telur. Okey, 1 sudu kecil esen vanila untuk hilangkan hanya telur tu. Okey, 3 sudu besar susu pekat. Okey, 2 sudu besar margarin. Okey, sekarang kita blend dulu sehingga sebati. Apabila dah sebati, sekarang kita boleh masukkan bahan ayak. Kita masukkan kesemuanya ke dalam blender. Okey, dan kita akan blend sehingga sebati. Okey, sekarang kita masukkan 1 cawan minyak masak. Dan kita blend juga lagi sekali. Kita buat step by step tau. Okey, apabila dah blend dan akhir sekali barulah kita masukkan gula hangus kita. Waktu ni gula hangus dah sejuk ya. Okey, dan kita blend sehingga sebati. Okey, sekarang apabila dah sebati blend, okey, hasil dia akan jadi macam ni. Dan Cabi akan perapkan adunan ni dalam bekas blender ni selama 1 jam. Okey, apabila dah 1 jam perapan, okey, sekarang kita ambil acuan lompang ataupun acuan-acuan apalah yang ada kat rumah tu. Cabi guna lompang je, acuan lompang je. Okey, acuan ni kita sapu dengan minyak lah ya. Okey, dan kita tuang adunan tu ke dalam acuan. Kita tuang jangan penuh ya. Dalam 2/3 bekas tu saja. Okey, kita hentak-hentakkan dia untuk hilangkan buih. Dalam masa yang sama kita dah panaskan air kukusan. Apabila dah panas dan 10 minit, kita boleh kukus selama 15 minit. Pastikan kita tutup dengan kain ya, supaya air tu tak jatuh ke dalam apam kita nanti. Okey, sekarang dah 15 minit. Inilah hasilnya. Nampak kembang dengan cantik dan jayanya. Alhamdulillah, dah pun siap. Bolehlah untuk hidangan minum petang. Selamat mencuba.